tugas-tugas baru. Satu di luar jangkaan saya selepas seminggu buat tut adalah mengeluarkan ada ni pokok tin ni mengeluarkan tunas-tunas baru. Dan di ini di bahagian bawah yang memangnya akan keluar akar, dan ini adalah keluar tunas-tunas baru. Ia adalah satu yang bagi saya di luar jangkaan lah. Saya pun tak sangka akan mengeluarkan tunas-tunas baru. Alhamdulillah. Inilah hasil bila kita buat tut pada pokok buah tin. Tapi saya tak pasti dengan pokok lain bila kita buat tut sama ada akan keluar tunas seperti pokok tin. Tapi di pokok tin ni bila kita buat tut, lagi banyak tunas baru keluar. Syukur Alhamdulillah. Satu yang bagi saya di luar jangkaan. Saya pun tak pernah jangka akan keluar. Jom subscribe channel YouTube Aku Biomed.